Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya daripada kumpulan satu ingin menyampaikan penyakit-penyakit bawaan udara. Terdapat dua penyakit bawaan udara, iaitu jangkitan titisan dan jangkitan habuk. Jangkitan bawaan udara ialah jangkitan titisan seperti percikan, titisan air mengandungi patogen daripada mulut dan hidung. Bagi jangkitan habuk pula bakteria di dalam air dan angin. Jangkitan titisan berjangkit melalui bersin, batuk, bercakap, menguap dan bernafas. Cara mengatasi penyakit bawaan udara ialah pertama, menutup mulut dan hidung semasa bersin, batuk dan menguap. Tidak meludah di merata-rata tempat. Yang ketiga, mengelakkan diri daripada berada di tempat yang penuh sesak. Memastikan tempat tinggal cukup cahaya matahari kerana sinar ultra unggu yang boleh membunuh sesetengah mikroorganisma dalam udara.